Ni kau cakap? Aku cakap aku buatkan tengok kelah. Yang yang akak kata akak baru ambil tu. Oh, ah, ya lah. Ha. Boleh lah, tak apa ambil kan? Ambil, ambil kau ambil lah. Aku punya video ni ambil. Nanti boleh pas. Nah? Okay, okay, okay. Ambilkan lah. Aku tak boleh tengok lah. Takut lah. Bukannya dia buat. Ambil dalam video ni pun boleh tengok. Ha? Video pun tengok. Video boleh boleh tengok tutup mata. Tutup mata gini, memang nak ambil gambar ni. Ni, Mia, ambil tripod je. Tripod.